enemy remaining. Kuya. Alama. One enemy remaining. One enemy remaining. Ali sama cik. Aku serak situ ke cik. Ada mati. Cover going out. Spike planted. One enemy remaining. Baik lagi. Aku pajau buta. Mid, I mid dead. Upper mid dead. Ada lagi je. One enemy remaining. Kanan ha. Tak ada nyorok belakang hati tu. Aku biar dia masuk Omon. Biar dia masuk dulu Omon. Dia nak masuk, dia nak masuk. Kau tembak je Omon. Kenapa kau nampak BJF kan bait tu. Tembak Omon, tembak Omon. Ada seorang masuk. Aduh. Dapat dua. Pernah aku pergi burung pakai burung dulu ke? Tak boleh. Masuk ke dalam bilik. Planted. Gosh. One enemy remaining. Oh my god, you know it. Black effect. Nice. Hold back. Cover going out. Black. Bukan, kiri atas je. Tahu aku salah. Harap dah tahu. Atau apa je depan. Murai ability. Remaining. Last player standing. 30 seconds left. Going to what? Watch them run.